Jawatankuasa Pengurusan Bencana Sarawak bersedia untuk sebarang kemungkinan pengisytiharan darurat bencana JEREBU sekiranya bacaan Indeks Pencemaran Udara IPU di Sri Aman, Sarawak melebihi 500. Begitupun keadaan berJEREBU di Sri Aman sedikit pulih pagi ini apabila bacaan IPU menurun kepada sangat tidak sihat berbanding paras berbahaya semalam. Ia menyaksikan IPU Sri Aman direkodkan pada paras 244 setakat jam 7 pagi tadi. Sementara itu, IPU di daerah Kuching sedikit menurun namun di paras tidak sihat 175 berbanding sangat tidak sihat melebihi 200 semalam.